Apa pun hangpa tengok video ni, hangpa nilai sendiri, hangpa bagilah pendapat hangpa sama ada penalti pun ataupun tidak. Tamat aksi separuh akhir yang pertama Piala FA di antara Kedah Darul Aman FC menentang Johor Darul Takzim berkesudahan dengan kekalahan pasukan Kedah 2-1. Walaupun Kedah kalah pada malam ni, tapi hush, gameplay Kedah malam ni bukan kaleng-kaleng, mat. Lain macam punya gameplay Kedah malam ni, kan? Selalu kalau kita tengok Sihan dengan defend-defend JDT ni, hey, relax banyak. Tapi malam ni, wuih, berlemoh, mat. Boleh dikatakan second half ni memang Kedah punya lah, mat. Selepas kemasukan Fayad Zulkifli dengan Asifah ni, wuih, memang nampak lain macam lah. Memang berubah terus gameplay. Memang kita direct attack ke kubu JDT memang non-stop, mat. Banyak peluang-peluang yang dicipta sampai Habib Harun berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke 87. Lepas pada gol Habib Harun tu pula, ada satu insiden ni, yang dikatakan penalti. Ref tengok VAR balik pun tak bagi penalti ni. Eish, ikut mana ni? Kalau ikut pendapat aku, memang penalti lah. Memang sah bola terkena tangan Syarul Saad. Kalau kita ulang beberapa kali pun, memang sah, mat. Bola kena tangan, kan? Tapi tak tahulah apa reasonnya, apa alasannya untuk pengadil tak memberikan penalti buat pasukan Kedah. Apa-apa, hampa tengok video ni, hampa nilai sendiri, hampa bagilah pendapat hampa sama ada penalti pun ataupun tidak. Kredit untuk semua player-player, fans match dan bagi aku man of the match untuk perlawanan ni semestinya lah ke semua barisan pemain Kedah Darul Aman FC serta barisan kejurulatihan KDA FC. Apa pun geng, buat yang terbaik dekat SSI nanti. InsyaAllah ada rezeki kita ke Bukit Jalil tahun ni, geng. Apa pun, teruskan menyokong Pulun Kedah Pulun. Assalamualaikum.